Pengumuman perubahan nama dan logo pasukan Kuala Lumpur telah menjadi satu isu panas di kalangan penyokong setia mereka di dalam menghadapi saingan Liga Malaysia musim 2021 ini. Selain daripada isu nama dan logo pasukan, penyokong pasukan Kuala Lumpur juga telah mula mempersoalkan kedudukan Tan Sri Anwar Musa selaku the patron pasukan yang mula dilihat memporak-porandakan pengurusan sehingga membuat keputusan yang tergesa-gesa. City Boys 12 melalui akaun Twitter mereka jelas menyatakan pendirian bahawa mereka mahu CEO pasukan iaitu Stanley Bernard untuk menghambat Tan Sri Anwar Musa sebelum banyak lagi perkara yang tidak digemari berlaku. Maklum balas dari penyokong-penyokong di laman sosial juga rata-rata memperlihatkan perasaan bengang mereka dengan isu yang dianggap memalukan terutama berkaitan dengan logo. Hashtag TAM Caterer Out antara yang sedang trending di laman sosial sejak beberapa hari lalu bermaksud penyokong KL City FC mahu Tan Sri Anwar Musa disingkir daripada kapasitinya sebagai presiden kelab. Punca utama adalah perubahan nama dan logo pasukan yang ternyata tidak disenangi rata-rata penyokong pasukan itu. Ianya berlaku hanya beberapa hari selepas pengumuman Tan Sri Anwar Musa sebagai penasihat dan presiden pasukan. KL City FC sebelum ini menggunakan nama KL United FC selepas disuastakan manakala logo mereka pula pada asalnya mengekalkan identiti pasukan itu.